Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, so kita sambung yang berikutnya dalam control structure. So last time kita tengok kepada single selection iaitu if. So this time kita akan lihat kepada if else yang selection yang mempunyai dua pilihan. So mari kita lihat macam mana dia punya flowchart dia dan macam mana syntax dia. So dia punya main idea dia lah. Dan saya ulang sekali lagi, sebab apa kita lihat kepada control structure ni adalah kerana sebelum ni, sebelum kita sebelum awak diperkenalkan dengan control structure, kita punya program kita punya statement dalam program kita, dia di-execute satu persatu. So dia satu persatu tu maksudnya kalau kata awak ada line by line code, for example, awak ada line by line code, for example, dia akan execute satu persatu mengikut susunan dia. Yang pertama buat dulu, kemudian yang kedua, line ketiga, line keempat, line kelima. Awak tak boleh nak bagi dia arahkan dia supaya first pergi line ketiga, lepas tu patah balik pergi line kedua, kemudian line keempat awak nak ulang sebanyak 5 kali. Tak boleh dalam dia lah yang sebelum ni. Tetapi bila dengan control structure kita ada capability untuk laksanakan seperti yang kita nak. Kita nak laksanakan line mana dulu, kita nak pilih line mana yang kita, kalau certain condition meet, line yang kelima kita tak nak execute dia. So dalam control structure kita boleh buat benda tu. So that's why kita belajar berkenaan dengan control structure lah. Sama ada kita nak repeat dia ataupun kita nak pilih. So this time kita akan lihat kepada dua pilihan if else lah. So dalam if else ni, first kita kena tahu bentuk dia punya flowchart dia lah. So bentuk flowchart dia adalah kalau kita ada, katakan kita ada previous punya syntax program, kemudian then dia akan ada ni lah, ada dia punya, kita panggil condition punya box, condition punya box, condition. So dia akan ada true statement, yes. So kalau true statement dia akan laksanakan lah. Gerak. So kita ada, saya besarkan sikit lah supaya saya boleh tulis kecil sikit. Okay, so dia akan ada true statement, kemudian kita ada false statement belah sini. Ini false statement, no. Dah nak pandang lah. So arrow dia ni menentukan arah program tu. So then dia akan pergi ke next. Ni previous lah, previous punya code lah. Okay, saya tulis kat sini, false statement. Okay, so kita ada, ni dia punya flowchart dia. Once kita dah ada flowchart dia, kita boleh tengok dia punya syntax lah. Okay, kita boleh tengok dia punya syntax dia. So bagaimana syntax dia? Jom kita tengok. Berdasarkan ni, first kita akan ada apa? Kita ada previous statement lah. Previous statement. Kemudian kita ada condition dia. Condition if. Kita letak condition dia. Okay, saya ikut sama macam dalam condition box lah. So kita tiru sebiji condition box. So nanti maknanya bila awak buat flowchart awak untuk spesifik program awak, just follow yang apa yang ada dalam condition box ni, yang tu kita letakkan dalam dia punya code dia. Okay, so kita ada yang true statement.
statement, tutup kurungan, then else. So ni dua selection. So dia ada yang else, maksudnya yang false pun ada, yang true pun ada. So yang else pun sama, buka kurungan, kita ada true statement, false statement, sorry. So ni, oops, terbesar pula saya punya ni. Okay, so else, false statement, false statement, tutup kurungan. Then kita ada next punya statement, next program lah. So ni kita punya, so daripada sini kita dapat tengok, so ni dia punya flowchart dia, dan ini adalah dia punya syntax program dia. Sorry, so ni program dia, program syntax, ni flowchart dia. So dan biasanya kita daripada flowchart lah, daripada bila kita laksana program tu, kita mula daripada flowchart. So if awak punya algoritma awak itu flowchart ataupun pseudocode awak sangat-sangat jelas dan clear, awak tahu dia punya flow dia, then mudah untuk awak convert kepada coding awak, dan sangat biasanya tak akan ada masalah untuk awak run program tu. So okay, kita tengok contoh. So sama macam last time. So last time punya contoh, kita ada creator lah kan, kita ada creator. So last time kalau speed lebih 90, dia keluar reminder, reminder, please reduce speed lah, please reduce speed. Kemudian kalau kurang atau sama dengan 90, ataupun else lah maknanya, kalau 90, dia akan keluar message good, good. So kita boleh buat flowchart dia sama macam ni. Kita buat, kalau awak tak clear, awak boleh lukis lah. So kita tengok bentuk flowchart dia. Okay, so kita ada untuk case ni, first kita kena input dulu lah. So kita ada daripada previous, then kita ada input speed, betul. Kita ada input speed, then kita ada condition, kita ada condition, kita ada condition, dan kalau true, dia akan buat true punya statement, dia akan buat true statement. Kalau false, dia akan buat false statement. Sorry, saya terpaksa lukis box dulu, dan kemudian baru saya tulis satu. Okay, so dia macam ni lah, lebih kurang. Okay, so ni no. Okay, so kita lukis satu. So ni previous. Biarlah kalau kata awak ada program lain kan. Okay, so dalam ni kita ada input. So input speed. Dan kita ada apa? Condition apa? If speed lebih daripada 90. So kalau lebih 90, kalau yes, dia akan buat ni lah. Kalau no, dia akan terus pergi sini. So apa yang dia buat kalau untuk speed lebih dari 90? Untuk speed lebih daripada 90, dia akan keluar message display please reduce speed. So untuk last time yang first, yang single selection tu saya lupa nak macam ni. So sepatutnya kena ada display lah, kena ada mention display, sebab awak ada dua untuk yang input output punya box ni, dia boleh input ataupun boleh output. Jadi awak kena mention, kalau output lah, display ke print ke output ke, kena mention dalam box tu. Okay, kemudian yang ni pula dia akan keluar message good kan. So display good. So ini adalah ini pula adalah next step. So kita dah complete dia punya flowchart. So berdasarkan flowchart ni, kita boleh lukis, kita boleh tulis kod dia.
Kita tulis kod dia. So kita tengok line by line lah. Satu first input ni, then kita ada condition dia, then kita ada true dia, then kita ada false dia. So satu persatu. So okay, untuk yang atas ni, ni senang lah. Awak ada kod daripada atas, katakan, kemudian sampai part ni kita kena input kan. So dah ni saya tulis cin je lah. Cin speed, copy ni lah. Kemudian lepas tu apa? Condition. So kita ada if speed lebih dari 90. Jika speed lebih dari 90, so kita settle lah 2. So kita dah ni. Sudah. Ni pun dah condition. Just copy kan. So speed lebih dari 90. Kemudian yang true dia. Okay, so yang true dia akan buat apa? Please reduce speed. So out lah. Out. Okay, kita tutup balik. Else, saya tak tulis habis, kita apa? Kita dulu saya nak penuhkan. Okay, kemudian ni pun out juga. Out. Okay, so yang ini dia akan keluar ni lah. Ni yang ni. Yang ini akan keluar sini. Okay, so kita complete kan. Yang atas ni dia keluar apa? Keluar please reduce speed. Yang ni pula keluar message good. Okay, dah complete kan. Nah, ini next punya step lah. Next. Okay, so daripada sini kita boleh tulis dia punya code dia. Okay, jom kita tulis code dia. So berdasarkan sini kita boleh tulis code dia. So kita ada kita guna yang sama tadi, boleh kan. Kita dah ada yang last time punya. Kita ada input speed. Okay, ini integer speed. Kemudian kita input speed instead of car speed. Dan kita ada cin speed if speed lebih daripada 90. Dan kemudian kalau true dia akan laksanakan please reduce speed. Dan kalau kemudian kalau false dia buat apa? Kita first kita tak false. Ini sama macam tadi. See out. Ada good. Okay, so dan ni habis kita boleh compile dia. Okay, no error 01. So kita boleh run. So kita boleh run. Okay, so dia so insert. So for example, sekarang ni 2 selection. So bergantung kepada berapa kita masukkan. Okay, let's say kalau kita kata kita masukkan 85 speed dia. So sepatutnya dia akan keluar good lah. So dia akan keluar good. Okay, dia akan laksanakan yang else. Sebab kalau true dia akan laksanakan yang atas. Tapi yang false. Kemudian kalau yang apa ni, kalau kata kita run sekali lagi, kita tengok yang apa, yang full, yang above 90 for example, kita nak tengok dia execute yang true punya syntax. Okay, so dia ada katakan 95, dia akan keluar please reduce speed. So itulah yang kita tengok yang 2 selection lah. So dia harap yang ni membantu awak lah untuk faham yang 2 selection. So cuba buat latihan lah untuk yang 2 selection. Cari je apa-apa contoh yang berdasarkan persekitaran awak, cuba implement. Awak boleh juga cuba install C++ compiler daripada untuk Android punya. Saya jadi jumpa dan sebenarnya sama macam code block. So dia free, awak boleh cubalah. So selamat mencuba dan selamat study. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.